Yofinyanin na gombis de yura kong gumal. Nasi beka ka thama bingun. Wai kumu beta ka. Sabodo kumala ka morma se ka fenna ni. Fullu ma sakana tu ka jabbi fa ka thamale. Huchichiru ka mucha bai bari da. Kara ko na mila ko na chabe da nangale na chini ne jette. Kana mo ga into ko wai kum bari na ti bude la panar of the beta. Ka sana wallo la also da na se te. Mal fiyo ni zora da nuka inu nuka. Turi ke sakana rani yun ka da lugara bi. Arsi kana wal ka kasa kan kan ke mo ga di bubu suni mo. Be kum sita fakka chura na garu sita mo kum bai bai do fu mad. Muzika of era ne mi chetur ki kun. Era ababa bi shu. Masa. Kamu berdua tidak marah. Betul me. Situ pun lagi tidak mama. Mencium budak dan zarin sani budak dan. Say, all in the ferry and Murugarabi, my knee, my Matagari Cabernet and Sana Wolo, also done as it. Malcolm got it in the Matibuti. One and Angetamo Sinai, what is in him? Bagagagum is the DCT. Bagashi did it. I never saw him. I am a man. Bak aboi ni mila tu kau tu mana kau na? Wah aku mau betul ni deh. Anu monam ni mila tu nak kau fena ni kah? Garangko nandang do. Sabodan ni fahamu kau deh fikir kembali. Hamat nolap. Nak kat timi dah mikro. Sabu biki sana bocor deh. Baiklah, bebaga. Kau sirkat ni nak? Sabu biki sabu deh ulte. Bagar abis ulc. Mal dah deh. Kau ni. Siap be. Lama fahamu tu deh bi. Hei, wala kerja. Akak sih nana mau ibu mau ulpera dapat rancang. Nangje tahu. Akasi do bingkan, ini nama berre. Is nak kat isatikan ini son. Baru sekali nak kat isatikan. Is, why kompar? Ada ke kompar? Masuk apa dari isat? Nak kat isat apa bisik kat isat? Hendri isat, nak kolof. Nak kolof apa dari isat? Is, bisir kat tu dua isat. Kau kau mana sih nak fakar isat? Jatere. Isat isat. Isat isat. Malam kamu dah ke harga jatere? Kau tu kira yaudat. Kau tu kira yaudat. Jalan demi dia. Oh yo. Kata yang pada diri sih dah. Amma kau yang mana kau jatuh sih kesal. Ya diri sih dia tas. Hei, sana kisah. Pundra baru buat ini marah. Betul me? Situ pun lagi diri dia mama. Oh yo. Kali ini najis. Pundra teri marah tak? Kalau pura ke kalau apa me apa? Sana.
Akami. Akam reet. Mani jirta duga. Jira duga akam mal. Mani ma badde. Engga to mos yar gentre. Esa. Duga wa ka. Kurbasan ko jar ka wol ka batte dem do beta. Esa tin ar kite mo. Ar ka wol ka duga ani faka zara ma chan dira faka to. Ma duga. Ma revenza ke sa du dara ka wana. Wash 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 go do ka homa ka jeto. Ani duga zara ba zene tu dan. Kunchina kai. Kunchu kunchu kunchi. Kunchi asin do beta beta duga. Vai, io sapo la cucinaga ci mo male da. Beto, beto di. Musica era nella mi cedurki con. Vai, io musica be kama da beto da be zurki. Era ababa bisho. Cosa non beto? Ma tu beto. Cucci, cucci, cucinaga kai. Cucci, cucci, cucci. Ma tu la mai varita. Ma lo varito co. Oh, ada mak gafa kenyati kamu cura. Okay. Apa nama motif gafa itu? Aku semua cusa dah. Okay. Gurumai, ugamu cik cakam beri dan ntar kakak bateri itu. Ugamai mau tukon masih tulah. Gafa lah tu uga. Thank you. Full masa kena tu uga jabbi fak kata mana? Muci ciri uga, muci apa yang beri dah? Itu sahaja kita semua gafa lah tu cina. Sana yang bersiap kau nak kata cilo masa ni. Anu mau mak anu mencalat di bintar itu tu. Gafa mau kerara demo. Mani ruga, awal jadi cakap dia bu, anak awal malu ni use ruga, guru ruga bahaya berit, anak meri masakan apa dah le ruga, itu tu lepak, itu sih kagak main lalu, ekarabi tahu ni, kita apa biologi rasa jero-jeram, walaupun sebenarnya la fira itu sabar ni, faham jero-jeram, itu masakan, itu sih malu ruga, cuma bahaya berit, begini mana ni, macam ni ruga, itu tu lepak, tak kasih macam apa ni lalu, selesai orang nama jero-jeram, heh? Wani toko yo lama kasi wang kuma toko berbadi gede nama bus. Ama isapu di tabat abdah di tabat abah ikan ha? Meza ram chandran ki kurma isan kami dah. Kana bade mati. Aka kena ko baka drama biya la kana nilal to tiv para. Apa fanu moro moro to go devt. Kana tu sibal lese jelatis. Zara chandra ko so be tesila. Nama sal pasitum pakaden. Ka tu ta filmi fi drama jalala duri kham biya turki turan beta. Kamu boleh lakukan sesuatu yang masih penting. Arti kerana orang kagasa kan kanki moga dibubusun ni mo, beku sesi tefakat cura negaru situ, kum bayi dofumat. Saya kaki tiri, atole arti orang moga kan gudan ikan rata aga dik abejur. Kuni moga orang moga sesi tefakat mo bayi dekak gurtei. Papa, him mahal boko inafte, him aktivisti kenya. Mahal boko sambutu mat agamat ika, mahal moga dia kestemurati media rata bahati ika. Mahal moga kau masa pakai mo maafatte gandubon nika. Aduh dua angkun. Sabun mana media rata bahati aku kami sabak ini dua bercuk afamit. Ada ki safuke senake afan ke arti ke yo edukunu sedih ni kuni sabun mat. Ama Zara ke Chandra ke Turki ke Indi ke meti Dewi na. Ane anjat cura. Dulu ini baru semua dua serka walan se. Indi Turki ni serka wal. Oke. Masa ni, masa ni aku allah ram. Indi Turki cuni aku allah ram baka. Kasi cura aku mana? Aku mau nuvi. Harme golfu. Aku mau nuvi harme semua tapa baka. Uga allah. Tharai puna waluam. Macam mana kita? Indi kan nama yo puna wande. Galgalam mo Turki tua macam. Geru cang sini macam ni, geru kampai kami ceramah mati. Ia kan nyamam, balbalar rukut ani. Kau tahu pun aku garu ni. Hati geru rokok itu aku sana itu pun aku luam. Geru cang sini ani, mereka nama ni. Antewan bek kami ceru geru kasih aku. Allah mata aku dem, moya adam. Ani ya curam. Confidence ini mungkin karena satu confidence ini anak suftu kerana ni bah. Isai yo, wan dua mama kau nama bek aku tidak tahu suftu. Isi batin,
mokan ma buan ma leti boko ko ma leti ma kasi tu beka ante fi na mat ne so ban ko bidan to na mon boko ate ma ah ya na ruga sa ke singa le na ni fona guri ma len mal go do jrayu sir ka wal e rati borish mo te baro ka de chira na brati kan satani so malaka te bita ha sa ke ho ji ke fi want to go to sa fu la sini jo len ruba kuni hada ba ke sa rati software we ge tu rati a mejra te fakat bo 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 to ha sa le na dire de bidura ban guru ba ka so ndin den ga Come on, guy. Man, Maltat. Racuna, look, what you can see, my own people go on. Get that. Maltat. What you can see, Maltat. Okay, I must not give a reader. Look, I'm an enemy, and you know, the guy, my engine is up, and the guy, you know, 3 days I can arrange you to go up. I'm checking a great and you can get on such an injured cup. Surrender to go, I'm going to get on such an injured cup. And Sarisa, and Buddha, and Tala, and Tala Mizan, the boy, Churam. It's a natic at good, but Dumas are monumental, Manica, what do you do? Hai kasta kam tina gara miti tira kona akama bena ka giti payana mini nagara kam ape umurin gena era rugawa ka oso wai make wai ke se wchina za jiru ugamu chichi mucho agari da mucho kama gari to ko ugana mat to la gara na manya ta amala ka ba oso jena ni rugaru te ega tu ruga on party pa ruga payo to kona forsi da ruga Ada juga yang nak buat si teruk. Ada juga yang nak kena buat si teruk. Akas dia marah tamu? Eh, akas dia marah. Pakar lagi kasih wajin atau? Aku abe, gara jabe sa kau tak? Wah, kau aku tak si duka tu hergama sa si duka. Ani tu mau marah tak? Duka mana muncar lagi nanti? Kerana wan dewan tu duka turun ke duka garing boleh tu wan. I'm going to go to the house. Me ugua masalah tu me malu. Kalau mami arom ugua saya tu me. Icuma ni lekam ni lah. Nanti cuma tu lebeta. Jangan mami am. Stepi pas stepi ke sana tu lebeta buat cura. Kalau mara tu lebeta buat lebeta. Anu lebeta gafan arom lebeta. Nanti kau mahu masalah allah lebeta. Samsonu masalah ini aku kute lebeta ni. Kasuman deh baka. Acuma huni sakan arom nanti aku utahle mami mor mara buat lebeta. Ani sebetulnya ni lah malu kau. Mahu gafan arom baka. Mira ke sanggala. Amma saya kelojistin tu kau kahana nak gurus baka. Akar tu mira ke sanggal ini. Nama Sirkat di mida mana anje? Baka kalau rati, baru tahu. Mau marram buih, baka akasite funduran galak gele. Piu korai ni, stali bejingin dek. Stali bejingin ni, hendiri. Naga disease aku. Nama tu fikah sih. Bapa yang naga disease ni. Mau nadi nama rukute bayi yang garang kono kat tapi. Hai, asalnya aku dengkiru. Mami. Mana ada Beijing kecik mu? Beijing kecik lah. Ina jira. Akhirnya China beri kemat. Kita kau jadi beri. Esatulah. Bollywood kesat. Bollywood kesat deh bisnis. Cinema masa ni orang lalu turun ni tu. Bos arranar kena ni je mana. Akhirnya bahaya beri kemat aku kan. Ais kan. Sob Beijing kau tu. Ini si boleh di mana. Bollywood. Apa tu film ini tu? Beijing, magala China. Mana sih masri dam? Amma bijiram ni bangun magala bijak ni terkesan curam. Amma fakihnya mak, ana mafi mak amma galau fakat injuru. Aku magala curam. Beijing kiri, China nama aku magala mak amma bijak ni mak ansa magala ansa fakat tu kanad. Safa orang buk atas baru mak ikut warna jatuh nak dulu deh. Mana masri dam? Amma mo Hindi kiri. Malina nak gefar tu. Malina gefar cah. Mana nak gefar tu? Malina dekum top siapa ya dah? Aida lo tanya ciramanan. Why Hindi? Yang orang berada di sini, double lah baka. Why Bollywood? Yang ada tu kau tak kunci lah.
Mystery, Pistory, Conchinye.